tak ke Roblox eh. Sejak bila aku main benda ni pula? British really. Okay, kita apa, kita apa? Kita give it a try, give it a try. Hari pertama untuk membuktikan Roblox adalah game yang seronok. Saya memang 100%, saya boleh kata 80% lah saya tak main Roblox. Bukan saya tak main, saya main tapi saya tak main selalu, tak main kerap. Saya jadi saya nak tengok sini apa yang best ingat pasal si Roblox ni. So let's prove that Roblox is a fun game. So let's do it. 1 hour later. The most British thing ever. Lagu macam nak pergi perang oh. Lagu nak pergi perang. Move soldier, move. Oh, okay. Okay. Hello Habibi. Oh, my friend. You also a conductor? Okay bro, let's go. So what is this? Oh, it's a braid. Ini braid guys, ini braid. Ini throttle. On. Okay, lepas tu. Jalan. Okay, faham. Oh, smart tu. Oh, not bad. Grafik dia not bad. Okay. Cucu, horn sikit. Alah, boleh horn sekali je. Boom. Kita dah dapat clear. Retrication tadi dah dapat, kita dah dapat clear. Ay, apa zoom sangat tu? Nak tengok betul-betul keluar ke? Okay, laju sikit. Wow. Boleh interact lah guys. Boleh interact lah mat. Kau ingat apa? Roblox macam dulu ke? Ui, boleh interact lah. Ni apa? On. AWS reset. Oh. Okay, okay. Habibi drive a train. Nothing is happening. Tak ada benda yang buruk boleh berlaku guys. Okay. Persepsi. Persepsi ni. Oh, first station. On sikit. Yeah, saya sudah sampai. Okay, ready for break. Okay, let's go. Okay, so pintu belah kanan. Break lah. Break eh? Tak nak break eh? Okay, station Leighton. Station Leighton. Oh, okay, station Leighton. Silakan penumpang-penumpangku. Bang, masuklah bang. Oh, hilang bro. Okay. Tutup pintu. Tut. Tutup pintu. Okay, nice. Okay. Off brake. Throttle up. Ding, ding, ding. By the train pada now approaching platform. Ah, dia 5 is the 10:30 regional. Service to Victoria Harbour, calling at Marion, Whetstone, Abbey Road, Longford, and Victoria Harbour. This train is formed of 4 coaches. Okay. Okay, next station was Marion. Kita ada lagi banyak station punya. Satu, kita ada lagi 5 station. Dijaga sampai 10:30. Oh, seminit lagi. Kita delay lah. Macam mana biasa lah kan, masuk kerja mesti lah kena
kena sarapan nasi lemak tu macam mana lu lek lu kan. Perhatian kepada penumpang-penumpang yang dihormati. Stesen berikutnya Marion. Ya aku main sempur je. Marion dan Marion, stesen berikutnya Marion. Siapa turun di Marion, sila pastikan anda memiliki tiket yang sah sebelum naik train. Terima kasih. Semangat, aku boleh ikut atas train. Habibi. Okay, approaching station. Handbrake lah. Let's go. Pintu sebelah kanan akan dibuka. Please mind your step. Lah game ni guys. Not bad. Okay, masuk-masuk belakang. Oh, dia belakang-belakang. Tak masuk belakang. Ah, dia masuk dah. Dia masuk dah. Ding, ding, ding. Ti, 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 ti. Okay, dah tutup. Okay, next station. Whetstone. Let's go. Oh, kita tak delay lah. Oh, yang ni delay. Yang kalau di... Oh, tak ada delay guys. Tengoklah siapa driver dia. Selamat datang ke stesen. Selamat datang. Selamat menaiki. Tetapi stesen berikutnya Abbey Road. Jalan Abbey. Lepas jalan Abbey. Okay, pastikan anda ada tiket sah sebelum menaiki train. Terima kasih. Regional service to Victoria Harbour, calling at Longford and Victoria Harbour. This train is formed of four coaches. Pintu sebelah kiri akan dibuka. Okay, boleh terus cek, cek, boleh terus cek. Maaf atas kelewatan yang berlaku. Itu akan ditutup. Stesen berikutnya Longbo. Habibi bawa tak pernah silap lah guys. Habibi tak boleh detesiba. Oh, smile. Senyum dia kawan ni. One eternity later. Semak tu, siap ada information board lagi. Oh my god, man. You good, man? Ini game Roblox ke? Bukan game Roblox kat tu ni macam yang kotak-kotak, like. Aku punya persepsi memang teruk lagi. Sorry lah. Pada adik-adik atau mereka-mereka yang tengok ni, I'm so sorry lah. Okay. Game Roblox is not that bad. Action Longbow. Station Longbow. Pintu di sebelah kiri akan dibuka.
perfect, perfect. Ui, betul tempat akak. Ui. Oh my god, man. Perfect, man. Sila, sila naik, sila naik. Oh, sembat weh game ni. Wow. Even is a Roblox game. I appreciate every detail in this game. Detail ni game ni. Oh, gila. Enter. Cuma I hope for upcoming ni keluar lagi banyak jenis kereta api lah. Okay. Kan British kan ada macam kereta api yang macam bentuk dia macam muncung sikit kan. Oh macam ni. Tapi yang ni yang ada satu gitu memang muncung gila. British Railway, I give it 8 out of 10. 8 per 10 saya bagi. Memang terbaik lah game ni. Okay, itu sahaja untuk episod kali ni. Bye-bye.